Hai, assalamualaikum semua. Hari ini dah lama. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada semua kerana sasa menyokong My IPTV dalam memberikan channel-channel terbaik yang boleh tonton oleh rakyat Malaysia. Okey, dah lama kita tak berjumpa ya. Hari ini saya akan review pada bulan Oktober 2015. Saya nak review My IPTV. Okey, klik My IPTV dan kita nak tengok ya, apakah channel-channel yang menarik. Okay, macam biasa, kita masih ada lagi channel-channel biasa lah. TV 1 sampai TV berapa ni. Okey, kita select lah salah satu channel. Kita tengok Ria HD. Okey, untuk kawan-kawan kita yang gemar menonton peminat-peminat Akademi Fantasia, segera dapatkan package ini. Hanya RM40 sebulan boleh tonton Akademi Fantasia tiap-tiap hari. Bersama dengan berapa channel? Kita tekan okey. Kita tengok kat sini berapa channel list eh. Okey, tengok awas sikit. Oh, hari ini pada 10 hari bulan 10 sudah ada 209 channel. Walaupun mungkin anda tengok saya punya promosi, poster-poster saya tu kita tulis kat situ 202 channel, tapi hari ini 10 hari bulan 10 sudah ada 209 channel. Okey, dan gambar menarik. Okey. Selain daripada tu, channel apa lagi yang ada? Ya, memang semua channel ada. Channel Malaysia Astro memang semua ada ya. Okey, kita nak try tengok okey, channel-channel movie ya. Channel-channel movie seperti HBO, tengok kat situ ah. HBO ada HBO Signature, Cinemax, Cinemax HD. Signature, HBO Family, HBO HD, HBO, oi, macam-macam HBO Hits HD, satu bawah HBO HD. HBO ada 4 jenis. Okey, kita try satu. Oh, gambar pun cantik, menarik. New York One. Bunyi pun sedap. Ni channel HD, gambar pun memang HD. Okey. Dan channel apa lagi kita nak tengok ya? Channel apa lagi? Okey, okey, kita cuba pula channel sport. Channel sport. Ada berapa channel sport kita nak kira ni? Okey. Kita ada arena 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 ya. 23 channel sport sekarang ni. Kita tengok salah satu. Kita tengok yang jarang kita tengok lah. Kita tengok Sony. Sony Sport HD. Gambar pun cantik HD live ni. Ini bola live. Oh, friendly England lawan Estonia. Malam ni friendly. Berapa dah? 0-0. 34 minit dah. Live kan channel ni. Okay, channel Sony HD, Sony Sick HD ni. Dia kita ambil daripada satelit video call. Video call ni India punya satelit. Okay. Selain daripada channel-channel yang biasa, kita juga ada channel Indonesia bermula daripada Antv. Ya, ni Antv. Oh, gambar pun cantik suaranya. Wah, suaranya pun cantik banget. Bu, cantik-cantik ini.
Dan kita tengok ada berapa channel Indonesia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 channel ya. Ada 18 channel Indonesia. Okey, selain daripada channel-channel TV yang ada 209 channel ini, MyIP TV dengan anda dapatkan package RM40 sebulan ini, juga kita ada movie-movie TVOD, movie-movie terbaru Melayu, Cina and English. Dan apakah movie terkini pada bulan Oktober? Hari ini 10 bulan 10, movie apa terkini yang dimasukkan? Oh, movie Capsule. Peminat-peminat Tun Mahathir kena dapatkan ni segera, sebab hanya RM40 selain daripada 209 channel, anda boleh menonton juga movie-movie yang ada yang boleh ditonton pada bila-bila masa. Semata-mata untuk bagi tahu mereka, suruh mereka menyerah diri. Hanya sikit. Mana dia? Polis, pengawal kampung kita, ramai yang mereka dah bunuh. Semua sekali berjumlah 1,800. Dan yang menariknya, movie-movie ini anda tak perlu bayar sepuluh sen pun. Hanya hanya anda perlu bayar RM40 sebulan untuk dapatkan 209 channel termasuk dengan movie-movie ini tadi. Okey, dan ni movie terkini Capsule yang baru je keluar wayang. Selain daripada itu, movie apa lagi yang ada? Oh, ni movie Indonesia LDR, Usop Wilca. Kita try Usop Wilca pula. Usop Wilca mengonjang makhluk muzium. Amboi Abang Mamat. Abang Mamat Khaled punya movie. Ha? Dia pun rasa macam bau juga masuk wayang. Ha, tu je. Aku dengar suara Isnin. Memanglah hari ni hari Isnin. Bukan Isnin tu. Dah tu. Isnin rupa lah Melaka. Kita ke depan kan lagi sikit. Tengok. Mari kita lepas sini. Tunggu sini aja. Bersama dah. Menarik, tak menarik eh movie ni. Hanya RM40 anda boleh tonton 100 lebih movie. Okey, movie-movie apa lagi? Okey, ni semua movie yang ditempatkan daripada Astro Bat, Astro First. Dan ini movie daripada Astro Bass. Dan ni adalah siri-siri drama daripada Astro On Demand. Kebanyakan ni movie-movie Cantonese dan Chinese punya siri lah. Saya pun tak tengok. Okay, English pula. Movie-movie English memang the best. Everything is the latest dan yang terbaik sepanjang zaman eh. Nampak tu, ni movie terkini baru masuk. Okay, Pixel pun ada. Selfless, Limitless, Inside Out. Okay, movie-movie yang dulu yang lama, itu dia Mission Possible, Air dan sebagainya. Ada lagi lama. Okay, Minion, Portages, Spy dan sebagainya. Itu dia. Lagi. Ya. Tengok X-Men pun ada. Group X-Men daripada bila-bila pun boleh tengok. Okay. Ada banyak lagi page. Tak terlalu dah. Okay, kita nak tengok pula Chinese peminat-peminat. Movie-movie Cantonese pun ada. Okay. Ah, menarik, kita tengok salah satu ni. Apa tajuk saya pun tak tahu ha? Dulu sekolah Cina tapi selalu ponteng tu yang tak tahu baca tu. Okey, kita ke depan sikit ni tadi. Okey. Semua. Saya tak tahu. 我就沒有回來,我就想再見你。Okay, saya ada siap subtitle lagi. Ya. Okay.
Kita cuba tengok yang lain lagi. Selain daripada, oops, ni tadi movie-movie. Okay, saya movie Chinese. Oh, ada konsert. Ah, ni konsert-konsert yang terbaik sepanjang zaman. Celine Dion, Q-Max, Rebecca, Queen Live, Red Hot Chili Pepper. Kita try satu Robbie William. Kita try satu Robbie William tahun 2013 punya konsert ni. Okay, kalau anda nak dapatkan package MyIPTV, dapatkan starter pack daripada saya, daripada kami, daripada www.iptvmalaysia.com. Hubungi 011-280-4545 atau 018-468-9947. Daftar segera, dapatkan segera, jangan tunggu lama-lama. Alright, hanya RM40 sebulan. Ya, yeah, tak ada bil, tak ada kontrak, hanya prepaid bayar RM40, boleh tengok 30 hari. Alright, habis habis 30 hari kalau tak bayar tak boleh tengok. Ada duit bayar lagi RM40, boleh tengok. Macam prepaid handphone dah. Okay, semoga kita jumpa lagi. Bye bye.